Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini saya nak review busur daripada Mas Abu Salman daripada Indonesia. Hybrid 45 pound di 28. Saya nak try tengok macam mana. Saya gunakan air rolling boy yang saya tempah daripada Encik Muhammad Fazlan bin Wagimin daripada Perak. Ring boy 600, main 600. Saya nak cuba tengok macam mana. Hari ni sampai, ni hari ni saya shoot. Okey. Mula ni. Bismillahirrahmanirrahim. Jarak 18 meter. Alhamdulillah 5 batang lah, 1 miss. Tapi 5 alhamdulillah dapat grouping. Ada 3 kuning, 2 merah. Alhamdulillah.